Pemerasan kawan.2015年6月5号，沙巴州兰瑙发生了5.9级地震，是1976年以来马来西亚震度最强的地震。这一场突如其来的袭击，不但严重影响到居民的生活，也造成多个地点的建筑受到摧毁。Tengah tidur dah terkasih goyang-goyang, bunyi kuat dari dulu. Wow. So, berapa lama bunyi itu? Goyang. Lama. Sekejap saja, dalam 10 minit, 5 minit. Boleh rasa sampai sini ya. Rupa-rupa tidur kecil kan? Dia bergerak. Masih itu risau tak? Takut.除了兰瑙一带的水工和水源严重受到破坏之外，沙巴州60所学校建筑结构也受到影响。无论在室内或室外，随处都可以看到墙面出现一道道明显的裂痕，地板龟裂、横梁断裂等损坏。Boleh dengar tanah? Gendeng-gendeng macam tu yang mesin gerobak tu. Oh, ada dalam dalam tanah? Ada dalam tanah. Wow. Jadi kami tu semua duduk lah. Kami duduk terus duduk, terus duduk. Oh. Kami duduk macam ni kan. Tengok sama kiri kanan begini macam tu yang bangunan-bangunan yang tinggi lah. Macam dia mau runtuh. Mau runtuh? Macam mau runtuh. Kena dia punya laluan tu.而当中最令人痛惜的是，拥有东南亚第一高峰封号的神山也因而发生坍塌。神山在兰瑙地震中成为重灾区，除了人命伤亡，也导致登山设备及路径遭遇不同程度的破坏。masa itu kami tidak tahu apa terjadi dia. Jadi dia tiba-tiba. Bunyinya kuat tak? Bunyi yang kuat.Macam dia bergoyang begini. Dia bergoyang macam tu? Batu-batu di tepi? Yang batu-batu di tepi pun ada yang roboh. Di belakang sebelah roboh. 一场无情的地震就这样夺走了18条人命。当中的罹难者除了登山者之外，还包括了本地的向导和搬运工人。在地震发生期间，登山向导不顾自己的伤势，始终以登山者安全为主，协助他们脱险下山。Lepas gempa tu sebab suami kakak dan anak kerja di gunung rasa apa tu dia macam rasa khawatir tak rasa takut untuk mereka tiap-tiap hari. Ada juga lah. Ada juga risau. Risau ya. Sebab mereka jauh di sana. Takut ada lagi yang macam tu yang gempa yang macam hari tu. 虽然大家对605地震仍然心有余悸。但日子还是要过，工作还是要做，他们每天依然坚持在工作岗位上。Hari itu dah kena gempa bumi, kan? Teruk. Kau ada juga kawan yang telah meninggal pasal gempa bumi itu. Tapi abang masih kerja di gunung. Sekarang pun masih. Masih? Kenapa? Lepas itu dilupakan. Pendah. 看着搬运工人每天坚持着上山下山的精神，为的就是要养活一家大小，我也要像他们一样，一起勇敢地登上山峰。
现在是6:30，虽然在这里已经很天亮了，但是其实还蛮早。然后我们应该是8:00就要到那个山脚下，然后就去见到我们的那个tour guide，或者是跟我们一起上的那个guide。所以呢，我们租车的那个阿邦他就来换了新的一辆车，他也自己都不懂为什么呢，那辆车不能开。也许他就说那个 battery， 但是呢，怎么讲都好的。现在已经7:00早上了，大家就把东西已经搬进来，做最后的一个准备，我们就要出发。一大清早，车子就无法启动，难道这就是不祥预兆吗？在前往神山的路途中，心情出现莫名的忐忑，希望带我登山一切顺利。经过一个小时半的车程，我们终于到达了目的地。只见许多来自国外的游客早已准备待续，搬运工人和登山向导也即将开始工作了。这个就是我们今天的 guide， 他叫 Terence。 What's up Terence？ Terence 呢就会今天整天，其实到明天啦，还是做我的 best friend。 Terence is going to be my best friend。 Terence is going to take care of me。 25岁的 Terence 曾经是一名搬运工人，从小开始就随着家人上神山，他们每次靠自己的血汗和劳力换来低微收入，除了养活自己，还得维持家里的生计。他们每一回的工作，从山脚到山峰上，再从山峰上回到山脚，每天在没有保险保障的情况下，走过10几个公里。So dalam 6 kilometer tu perlu berapa lama, perlu berapa jam untuk panjat? Yang normal punya ada 4 jam lah. 4 jam. Yang normal. Yeah. Kalau tak normal? 6 jam. Di sini sudah close nih. Ini dulu yang daripada tambang gate ni, diorang close selepas gempa bumi. Ya, ini masih low. Masih low. Masih low yang lebih panjang kan? Ya, dia punya route. Panjang. Teruk ke dia destroy? Yang adalah teruk. Teruk ya? Teruk. So memang dia dah tutup ya, masih low. Sudah tutup. Wah, Sun San, kami ini sekali. Dah sampai titik. Dah mula lah. Kita mula di sini ya. Okay. 一路上不难发现登山路遭到地震破坏的痕迹，但经过半年的修复后，神山再次开放，让来自各地的登山者攀爬这一座世界文化遗产。Dari kecil-kecil dulu dah start panjat gunung lah? Ya. Dari umur berapa? Darjah lah. Dari darjah lagi? Masa tu jadi porter? Porter. Asal wow. Cuti sekolah. Masa cuti sekolah. Hey, ini masa gempa bumi dulu kan? Ada tak kesan-kesan peninggalan gempa bumi di track yang ini? Sebab di sebelah sana tadi di apa kata Masilau. Masilau, ya. Masilau memang ya. Terus ditutup ya, kan? Ya, terus tutup. Terus tutup sebab apa tu? Kena gempa bumi punya tu kan. Tapi kat sini ada tak kesan-kesan dia? Kesan-kesan dia inilah kesan-kesan dia. Ini kesan gempa bumi. Ya, dulu jalan dari sini. Oh, dulu ya, jalan dekat bawah? Ya, ya. Eh, bukan bawah. Bawah. Sini lah. Dekat sini lah. Oh, di sini. Ya. Lepas tu sekarang sudah runtuh? Ya, sudah runtuh dan ini jalan dia. Ini jalan dia, baru. Dia baru buat jalan ya, baru ni. Ya. Wah. Dulu time gempa bumi ada yang orang cedera dan yang mayat-mayat semua tu kami jalan sini, tinggal sini lagi. Sebelum jalan di atas sini. Atas inilah. Wow. Ya. 在这里看我真的是不敢去想象以前那边是有一条路，现在是没有了。叫什么阿邦都？Jibarinos。Jibarinos。Yeah。阿邦 Jibarinos， 跟你说哟，阿邦 Jibarinos， 你都不信吧？不信。他背后这些，不是他的 wardrobe， 也不是他的自己的器材。这整包呢，有超过整22 kg， 因为刚才我们已经称了22 kg， 都是我们这团队里头的。衣服啊，器材啊，全部都装在里头。他一个人这样子扛。Abang selalu paling berat pernah bawa berapa barang? Dalam 30 lah, dalam ya, around 30. Around 30. Yeah. So this is 22, okay lah. Yeah. Boleh. Boleh. Oh, lama macam. Saya bawa
dalam 1.5 liter saja untuk air. Dengan baju, saya sedang berat. 发生地震后，一群看似工作卑微的搬运工作人，却不怕危险，每天冒着宝贵的生命上山工作。他们全靠人力，背着登山者的大背包搬运上山。当中的艰辛和毅力，绝对不是外人能够想象的。 Okay, mari jalan. Jom. Kita lambat sudah. Okay. Cepat, cepat. Okay. Terence 不断关心我的体力状况，他还是坚持着登山者的安全为优先。这种敬者的精神，我们必须向他们致敬。这几本书，你要登记一下，就你从上面下来的时候，就有一本书是写"读论"，登记自己的名字。然后，如果你是 porter 呢，你走上来的时候呢，你也是要写自己，登记说你已经到达了这个4 km 的这个地点。 然后里头呢，他们24小时都有人在这里关注。Terence 告诉我们，基于安全考量，在登山书上填写名字，主要是为了能够清楚掌握当天登山者的人数和资料，以作为紧急需要。Terence， yeah， kenapa di sini dibilang dilarang masuk no entry？ Jalan yang Masilo Trail punya， okay， sudah ada berapa bulan sudah tutup。 Pasal dia sudah rosak gempa bumi. Ya. Dengan tutupnya satu trail, kan, enggak kurang tak uang panjat? Sangat kurang. Sangat kurang. Ya, sangat kurang. Yang dulu Mesilo ini kan ada main group punya ramai orang. Sebab di sini banyak pemandangan yang cantik. Cantik lah. Bah sekarang kurang. Yang dulu kurang. Pasal apa? Bangunan di atas pun ada yang rosak. Ya. Jadi mau tambah bangunan lagi. Masa kejadian tu berlaku kan, ada juga tak yang macam apa tu, yang orang yang datang menolong tu kebanyakannya maling gunung dengan penyelamat ke macam mana? Maling gunung dan juga penyelamat lah, seperti bomba dan. 只要休息6个月不能开工之后呢，现在又少了这些游客上来，所以其实对他们来说是非常非常的困难的。Masih rasa lagi tak dia punya gegaran? Ya, masih ada lagi. Gegaran yang terakhir sekali bila? 2 bulan lepas. 之前大家都觉得登上那个神山其实非常安全的一件事情，然后谁会想到你一天起来，因为我自己都吓到，当时起来的时候在神山 KK 这个地方有地震，他们这份工作我觉得是非常困难的。 因为他们现在呢，虽然还不是完整的安全，但是他们还是，因为这就是他们的收入，他们的工作，他们还是一直坚持着做这份工作，很不简单。由起点到深山顶峰大约9公里，而在6公里处就是我们今晚入住的山屋。但由于天气随着高度变得越来越冷，造成呼吸困难，我们的体力也因而消耗了许多。 这就是老板了，等下今晚呢，我们会在这里过夜。来看到吗？那个粉红色的那间屋子，这个呢，就是我们住的地方。但是这里的景色非常的漂亮。好，有绿点了，还有点太阳。吃个晚餐，早点睡觉。我明天2:30见。看着那景色依旧美丽。 有多少人会相信这里曾经经历了一场残酷的天灾呢？已经2点10分了，我们2点半就要出发。现在呢，我们就要吃早餐，然后因为我们5点前就要到拉巴就要到那个 Lost Peak 的一个 Guide House。如果我们5点还没有到的话， 它是有一个限制，一天里头是可以几个人罢了。然后5点，它是最后让人家上去是5点，因为之后呢，他觉得7点，你走不完，所以他们就会，what do you call it block road， 不让你走。所以现在我们要开始出发。好多人呢。
我就觉得第一次吃早餐是吗？那个 queue 是这么长的，然后大家都已经准备好了，一个一个都穿着他们的冷衣，一个一个带着他们的包包出来。我觉得等一下哈、哦、要爬上去的那个那种感觉是吧？是特别的，怎么讲？特别的热闹。好，我们现在就要开始卡波罗丁，要吃很多的卡波，因为等一下要用到很多的力量，然后同时在外头是很冷的。800 meter dari sini kita ada main tanda.很多人告诉我，登山路曾经受到地震的破坏，再加上那脆石斑斑的旧路，难免会增加攀爬顶峰的难度。但无论如何，我一定要完成它。陈老师，坦克完成没？多少焦了？陈老师？ya ada lebih kurang 1 km lagi. 1 km lagi. Cemana? Okay. Saya rasa sebab tak ada banyak layer kan, banyak lapisan. Lepas tu. Memang boleh rasa udara tu tipis. Saya tengok jejak langkah kaki awak kecil-kecil. So, saya cuba juga buat jejak langkah kecil-kecil sebab bila buat jejak langkah besar, penat. Tak cukup. Penat lah. Saya baru pergi ke Sun Wu tak lama. Saya dah mula merasa penat. Kerana tangga tinggi, kadang-kadang saya harus menggunakan dua tangan, dua kaki bergabung berlari. 要不是凭着那意志力和努力，我想我已经无法继续前进。这就是我们要拉的绳子，然后是要用两只手一起拉。如果你没有戴手套的话，就会很痛。同时，我戴着手套都好好，我还是可以感觉到那个冷的一个刺痛。我连我的脑都已经开始麻了，我讲不出话了，糟糕，怎么办？我们到了这个今天的彩绘。这个地方呢，就是我们现在要5点前到的，但是我觉得我们还是很棒，我们4点半前就到这里。登记了之后呢，他们其实会算人头，因为呢，巴塞尔地震之后，他不让很多人上到上面去看日出。眼看离顶峰的距离越来越近，身体也渐渐不停使唤。高海拔的气压和体力缺乏，使得动作越来越慢，甚至出现了手脚麻木。曾经峥嵘山势的神山，在遭受地震的蹂躏后，登山路竟留下了无数伤心的印记。沿路上的碎石也因而对登山者带来一定的危险。我妈讲到了这里的话，我们穆斯林有一个东西叫苏就苏过，就是你很感恩，然后你安全的抵达。我妈讲一到的时候就一定要做，我明我做到了。我想人生。只要有那么一次，能够站上神山最高峰，俯瞰世界，感受那大自然的奥妙，欣赏难得一见的日出，所有的辛苦和不开心，都值回了。我成功了。真的很难想象哎。我们本来是在那上面的，然后现在呢站在这里，我可以怎么讲？我记忆中呢，只可以记得三个东西：第一，特别的冷；第二，特别的美；第三，特别的痛啊 ！Sakit，sakit。Kalau sakit naik balik lah. Naik balik lah. Ya, naik balik. Tak pernah naik kali kita datang cari ya. Balik. Tapi bagi macam mana pun kan, bagi nak ucapkan terima kasih kepada Terence. Ya. Sebab Terence telah berkongsi cerita pengalaman Terence, cerita-cerita Terence yang bagi rasa kalau tanpa bagi berjumpa dengan Terence untuk naikkan, bagi tak akan tahu cerita-cerita ini. Tak akan tahu kesusahan dan kegembiraan sebenarnya sebagai guide macam Terence. Dan pada masa yang sama, bagi tak akan dapat menikmati keindahan Gunung Kinabalu. Mengadakan pada Terence, ini merupakan salah satu mentor daripada rancangan Step Forward yang menghargai ketabahan, kejujuran dan juga kejayaan Terence. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. 我想，一个锦旗，并不足以代表我们对 Terence 和搬运工人那满满的感谢和致敬。
他们的辛劳和伟大的精神是无法用语言描述的。605地震对兰瑙的破坏，不论是人心或设备，都需要长时间才能修复。但为了一日三餐，大家得在短短的时间内重拾好心情，继续回到工作岗位。我想这就是大家心目中的无名英雄。每一集的横行霸道，我都会坐下来想一下我的感言。其实这一集呢，我本来想跟大家分享一下爬神山有多么的漂亮，多么的辛苦，但是当我见到我们的 Mountain Guide Porter 这里的村民，我被他们的热情而感动到，我被他们的那一句话 Inilah satu-satunya pendapatan kami， 那就是这是我们唯一的一个生计，而感动到。地震发生了之后，他们有差不多整三四个月没有一定的收入，他们失去了朋友，失去了孩子，失去了爸爸，但是他们还是很勇敢地爬上神山，因为那就是他们唯一的收入。谢谢这两天一路上的庇佑，谢谢你依旧呈现那威武霸气的样子，让大家还有机会一睹更有魅力的那一面。我们将满满的祝福送给你，谢谢你，神山。